Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fitri Rizwan daripada Fitri TV. Okey, hari ini saya nak bercerita sikit pasal crawler. Macam mana nak servis crawler dan macam mana kita nak buat maintenance. Okey. So, hari ini kita nak cerita pasal maintenance lah. Nak cerita ya maintenance apabila kita main kat track ataupun main crawl, main dekat trail ataupun main dekat air ataupun main dekat lumpur. Okey, pertama sekali lepas je kita habis main lumpur, kita cuci-cuci dululah, buanglah pasir-pasir. Okey, macam saya ada lagi ni pasir-pasir ni, ada lagi sikit tanah-tanah kat saya ni. Okey, seelok-eloknya bersihkan terus, ambil kain, lap apa semua. Okey, dah habis lap, kita sembur W40 dekat semua part-part dalam ni. Okay. Kalau dekat two speed ni, dekat belakang ni, dekat gear ni, okay, nampak tak? Nampak eh? Okay, dekat gear ni, ada satu lubang tau. Lubang yang macam ni. Okay, ni. Lubang besi tu, kalau kita turunkan gear tu, dia akan terbuka. Jadi, kita kalau boleh, kita spraykan W40 dalam di sini. Okay. Kemudian dekat Azobel, kita spray dengan juga W40 apa semua. Kemudian kita ambil brush. Okey, brush. Kita cuci lah sikit kat sini supaya pasir-pasir semua tanggal. Okey, buang lah. Macam ni rumput terbelit-terbelit, ada getah ke, rumput-rumput. Macam ni lah buat ni ha. Kan? Kita cuci lah, cuci. Kan? At least kurang-kurangnya, seelok-eloknya sebaiknya lepas habis main, bersihkan lah. Okay. Bersihkan bubur minyak W40, grease mesti kena bubur juga, grease dalam gear lah. So dekat part-part yang tambah pula, kalau dah pakai full metal, kita perlu servis dekat dia punya mechanical dia lah. Okay. Mechanical kena jaga. Okay. Tu orang cakap hukum hukum mechanical ni, kita kena perlu sentiasa maintenance. Okay, kalau kita tak maintenance, tak bawa minyak, tak bawa grease, tak check apa semua, tak ketatkan skru, lama-lama dia akan, skru tu akan tercabut, hilang. So nanti bila kita nak main kemudian hari, susah. Dah baru main dalam 2-3 minit, dah sana tayar tercabut, sana tercabut, ini problem. Apa? Sebab kita tak buat maintenance. Okay, kita walaupun main 1-12, walaupun main orang cakap lah ni hobby grade, at least kita kurang-kurangnya kena buat maintenance. Biar kerja kita smart. Okay. Salah satu tip, korang kena beli benda ni. Kalau kita nak beli blower yang besar, apa nama tu, air pressure tu kan, yang kecil tu pun, walaupun yang kecil tu pun dah 300-400 juga. Jadi kita beli cukup, benda ni cukup. Okay, kita hancur je dalam ni ha. Dalam AC, okay, dalam receiver. Okay, kalau boleh hancur. Kalau ni memang kita dah buat waterproof, tapi kita nak buang dia punya pasir-pasir, buang air tu. So, dalam ni pun cuci lah. Cuci. Dia secara tak langsung dia cuci kita punya air, dia buang air, macam pasir-pasir pun dia boleh buang eh. Kuat pun ni. Ingat tak kuat. Ha. Tapi mana sikit kena tekan tu kan. Tak apa. At least kita boleh selesai. So kita boleh selesai tangan kita. Okey. Ha. Kita pancut. Okey, gosok-gosok macam ni. Okey. Tayar ni saya tak sempat tadi. Kalau seeloknya, bagusnya kita ambil sabun, cucilah tayar ni pakai brush. Okey, kalau ada wet tayar, wet kereta tu ha, cuci terus, sapu terus, berkilat je. So next minggu, macam ni hari high end. So kita plan main, selalunya kalau yang main hardcore mungkin hari Sabtu dengan Ahad kita akan main hardcore. Okay. So kita punya ni dah ready untuk main minggu depan. Okay. Nampak? Ha. Okay. Kemudian kita ambil ni, okay, screwdriver, ketatkan apa yang patut. Okay, kita check apa yang patut.
Ni macam ni dah longgar. Ni kita sebab contoh ni bila kita bergerak, RC kita ada controller kita sentiasa bergerak. Ni, kalau macam part-part ada yang part yang mana skru kita tak apa tight lock tu. Skru apa nama gam skru tu kan. So dia memang akan tercabut sikit. So kita ketatkanlah. Okey. Okey, kita pusing yang bawah pula. Okey, kita ketatkan eh. Ha. Jadi kita punya ring kita, rig kita akan sentiasa dalam keadaan bersedia. Mana tahu tiba-tiba kawan cakap, "Alo, jom." Kan. Alamak, aku tak sepi lagi hari. Ha, tak syok lah. Okey. Biar kita cakap, biar kita kerja nampak smart sikit eh. Itu penting. Okey. Biar jadi work smart. Okey. Dekat sini tadi saya jumpa ni. Okay. Okay, lepas tu dekat dry shaft ni, okay, korang kena beli satu ni. Okay, grease. Senang beli grease besar macam ni dekat kedai hardware ada. Tapi cari yang grease marine, orang cakap. Sebab saya ada baca juga, member suggest kalau susah nak dapat, pergi hardware cari grease marine dalam 20 lebih gitu. Ataupun cari kat Shopee ada. Okey. Kat Shopee bersepah. Cari je kat Shopee. Kemudian kita sapu. Mana pencedok saya? Yeah. Okey. Ambil pencedok ni. Okey, sapulah grease kat sini. Okey, dekat dry shaft. Supaya dry shaft kita keadaan elok, dia berputar dengan elok. Okay, jangan kita main lanyak je. Okay, jangan kita tahu lanyak je tapi tak ada buat maintenance. So barang kita, sebenarnya bila kita buat maintenance ni, menjimatkan kos kita. Macam gear tak rosak. So dalam dunia betul pun, pasal kita ada team maintenance. Sebab apa? Sebab kita nak kurangkan kos, heavy cost apa, untuk bila dia lebih kerosakan yang besar. Okay, itu tujuan bila maintenance. Jadi bila kita maintenance, kita tahu dah, oh dia ni dah nak rosak, oh ni nak rosak. Jadi kita boleh buat persediaan awal. Kita boleh dah order kita punya pinion, kita punya gear, kita punya everything lah. Kita dah tahu, dah nampak, oh ni aku punya gear ni tak lama lagi nak rosak ni. Kita kalau kita buka dalam ni kan. Okay, kalau kita buka SN ni, dia tengok, oh ni dah nak rosak ni. Kena order ni. Ha, tapi boleh pakai lagi tu punya. So kita order siap untuk spare part. Kita main dulu sampai dia rosak. Tukar je. Tak adalah nanti dah tersadai nak tunggu barang dekat China. At least kurang-kurangnya seminggu. Ha, pisang lah seminggu tak main. Kan. Okey. Lepas tu kita sapulah dekat sini, sapu dekat dry shaft. Okey. So grease ni penting sebab grease ni dia dengan air dia masih steady eh. Dengan air dia masih steady eh. Sebab orang pakai grease. Tapi grease ni bila kena pasir tu problem pula, pasir pula melekat. Tapi kita bubuh janganlah terlalu banyak, bubuh sikit-sikit supaya shaft-shaft yang dekat shaft-shaft yang antara bush joint yang mana yang bergerak-gerak tu kan. So dia main lah. Okay. Okay, cukup lah. Itu gosok-gosok, cuci-cuci. Dah, tu je. Dan kita ambil masa dalam 10 minit je. 10 minit je, tak lama pun. Okey, 10 minit je. Lepas habis kita cuci bersih-bersih semua. Okey, lepas tu dekat tayar ni macam dah lekat ni kan.
Eloknya kita tembak air laju, tapi kalau tak nak kita kopil abang ni. Tapi seeloknya tembak dengan air, tembak kali kita kopil dengan ni. Takut tayar kita rosak, tambah pula kalau tayar yang jenis lembut ataupun everything lah. Macam ni dia boleh merosakkan tayar. Kan? At least memang ni biar kita tembak ke air je. So ni saya tak sempat nak tembak betul tadi. Ya, seeloknya kita pakai brush lah. Tayar ni. Macam brush kait tayar kereta. Okay. Itu saja daripada saya tips penjagaan crawler. Okay. Tak kisahlah 110 ke. Okay. 110 dia lebih banyak part-part yang perlu dijaga. Gear kita kena buka balik. Pukul grease gear. Okay. Sekarang ni penjagaan crawler untuk 112. MN99S. Okay. So yang bagi saya macam WPL pun lebih kurang yang sama juga konsep dia. So kita boleh buat juga dekat WPL ni. Okay. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe saya punya channel. Bye bye. Like dan share. Okay. Assalamualaikum.